Kenapa tu, Dik? Kaki ada, tengok, tengok, tengok. Budara. Budara. Siapa buat? Siapa buat kaki adik? Tak tahu. Siapa buat? Sakit ke? Sakit? Berdarah. Tengok, tengok, tengok. Kuku kaki adik sakit. Sakit. Tak apalah, sikit je. Nanti eloklah. Apa tu? Oh, siapa buat? Oh, puk dia, puk dia, siapa buat? Ha, puk dia. Dah. Dah. Puk dia. Ha, puk dia. Siapa buat tu, puk dia kan? Sikit je dah elok lah ni. Dah elok dah. Dah elok.